Saya jemput Yang Berhormat Kuala Kerai untuk soalan tambahan kedua. Tama pun dan baik Kuala Kerai. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan tambahan saya ialah apakah faktor yang menyebabkan ramai para doktor termasuk doktor pakar ini meletakkan jawatan? Dan yang kedua ialah apakah perancangan dan juga plan pihak kerajaan untuk memanfaatkan jumlah yang besar di kalangan graduan perubatan dalam negara kita ini khususnya dalam menyediakan peluang pekerjaan? Terima kasih. Sila Menteri, satu minit. Ya, sudah pasti antara faktor mereka meninggalkan perkhidmatan kesihatan awam adalah peluang-peluang di sektor swasta, terutamanya bagi pakar. Ya. Dan kita walaupun dari masa ke semasa telah meningkatkan allowance kepakaran kepada pakar-pakar kita dalam perkhidmatan awam, namun demikian ia tidak boleh setanding dengan apa yang mereka dapat di sektor swasta. Kita juga memberi kelonggaran kepada pakar-pakar kita selama satu hari seminggu untuk mereka melaksanakan tugas di sektor swasta untuk mendapat pendapatan tambahan. Ya. Jadi di sini perlu kita melihat apa lagi kemudahan yang perlu kita bagi kepada mereka supaya mereka kekal dalam sistem kesihatan awam. Saya ingin menyatakan bahawa mereka kekal ni sebab sense of national duty. Sebab mereka ada satu semangat untuk memastikan bahawa sumbangan diberikan terus kepada negara. Sedangkan latihan mereka semua ditanggung oleh kerajaan. Dan saya rasa ini adalah satu semangat yang terbaik dan boleh dipuji. Sebab semua pakar, kebanyakan pakar di Malaysia adalah pakar yang datang daripada kilang Kementerian Kesihatan Malaysia. Termasuklah mereka yang ada di hospital swasta sekarang. Terima kasih. Soalan yang kedua. Boleh tambah satu. Bahagian yang kedua tadi. Saya telah bagi masa panjang dah untuk... Jadi tak boleh lagi. Soalan yang sangat penting. Saya ingin menyebut...